That sucks today. Ooh. Sad. Mantap, bro. Mantap. Pakai cacing. Wah, lepas lagi. Langsung dapat. Mantap. Ayan. Ayan ini. Wih. Besar. Mantap. Kayaknya yang satu dapat nih, yang satu. Kayaknya. Aduh, lepas. Yang satu lepas. Dapat. Kecil. Cari lagi. Dapat. Lumayan. Dap. Jal mana? Dapat. Suh. Rek. Dua ikan. Nah, dua. Langsung dua. Mantap. Kayaknya satu dapat lagi. Ah, belum dapat. Kecil. Dapat kecil. Mantap. Wah, lepas. Langsung lepas. Lepas. Strike.
Mantap. Acul-cul. Acul-cul. Wih. Gas. Mantap. Mantap, mantap. Strike. Kecil. Kecil. Wah, kecil dua. Dapat kecil dua, mantap. Mantap. Lumayan, lumayan besar. Mantap. Langsung dapat. Mantap. Ya, lanjut. Dapat lagi. Cus. Lanjut lagi. Dapat lagi. Mantap. Mantap bro, mantap. Lanjut. Wih. Wih, wih, wih. Mantap. Deket-deketan aja.